Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah pada kali ini kita akan mempelajari satu tajuk daripada hadis tingkatan 1 yang bertajuk an-niyah fil ibadah, iaitu niat di dalam ibadat. Hadis yang akan dibincangkan ialah daripada satu hadis daripada Umar Al-Khattab, iaitu yang berbunyi an Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Yang bermaksud daripada Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap amalan itu bergantung kepada niat. Dan bahawa sesungguhnya wa innama likulli imri'in ma nawa, dan bahawa sesungguhnya bagi setiap orang apa yang dia niatkan. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, barang siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, maka hijrahnya itu kerana Allah dan Rasulnya. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, dan barang siapa yang berhijrah kerana harta keduniaan yang ingin dicapainya, awim ra'atin yang kihuha, atau perempuan yang ingin dinikahinya, fahijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya itu ke arah perkara yang dikehendakinya. Okey, selanjutnya kita tengok kepada ma'anil kalimat. Yang pertama, Hafsin. Hafsin bermaksud Al-Asad, iaitu singa. Dan singa ini bermaksud berani, yang mana sifat berani itu ditujukan kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Ba innama adatu hasrin. Adatu hasrin menunjukkan sesuatu perkara. An-niyat al-qasdu, niat. Imri'in insanun, manusia. Hijratuhu at-tarku, iaitu berpindah. Okay. Seterusnya, syarahul hadis. Syarahul hadis, huraian hadis secara umum. Yang pertama, al-ikhlasu muqsadun min ahammi maqasididdin. Ikhlas adalah salah satu daripada matlamat agama Islam. Ba al-ikhlasul fil a'mal sirrul qubul indallah. Ikhlas dalam amalan itu adalah rahsia penerimaan amalan di sisi Allah. Seterusnya, sababa wurudil hadis, sebab datangnya hadis ini, iaitu kisatu rajulin khataba imra'atan yuqalu Ummul Qais fa'abat an yatazawwajahu hatta yuhajiru. Iaitu berkisahkan tentang seorang lelaki yang datang meminang seorang perempuan bernama Ummu Qais. Tetapi Ummu Qais tadi, wanita tersebut, tidak menerima pinangan lelaki itu ataupun tidak akan berkahwin dengan lelaki itu, sehingga lelaki itu berhijrah, mengikuti Nabi untuk berhijrah ke Madinah. Ba fahajara, maka lelaki itu pun berhijrah. Fatazawwajuha, kemudian mengahwini wanita yang dia pinang tadi. Fayusamma muhajir,
Ummu Qais dan dia digelar sebagai muhajir, apa, orang yang berhijrah kerana Ummu Qais. Muhajir Ummu Qais. Okey, seterusnya ahammiyatun niyat fil a'mal, kepentingan niat di dalam amalan. Yang pertama, tamyizul ibadat minal adat, iaitu membezakan ibadat daripada adat. Ba, tamyizul ibadat ba'duha min ba'd, membezakan sesuatu ibadat dengan ibadat yang lain. Jim, la yatarattabu sawab ala fi'liha illa bin niyat, iaitu tidak terhasil pahala bagi pelakunya kecuali dengan niat. Kemudian al-umurul lati tuaddi ila fasadin niyat, perkara-perkara yang boleh merosakkan niat. Yang pertama, la tasihul ibadah minal majnun, tidak sah ibadat bagi orang gila. Dan yang kedua, la takliful alal ghafil, dan tidak dipertanggungjawabkan untuk melakukan ibadah bagi orang yang pelupa. Dan yang terakhir, uzkur ma yurshidu ilaihil hadis, apa pengajaran daripada hadis ini ialah yang pertama, al-hassu alal ikhlas fil amali wal ibadah, galakan supaya ikhlas di dalam setiap amalan dan ibadat. Yang kedua, kullu amalin nafi'in wa khairin yusbahu ibadatu bin niyat, iaitu setiap amalan yang baik dikira ibadat dengan adanya niat. Jim, la tasihul ibadah minal majnun awil kafir, tidak sah ibadat daripada orang gila ataupun daripada orang kafir. Okay.